Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wazir Wazir. Untuk perkongsian kali ini nak menjawab satu soalan daripada, bukan satu soalan lah, ada, ada banyak soalan ada yang tanya. Bang, light meter ni perlu ke? Jawapan saya mudah saja. Sebelum, kalau selama ni kita ada studio, kita buat rakaman di studio tanpa memerlukan light meter, klien pun datang kan, klien pun tak ada komplain kan. Bagi saya tak perlu lah. Di light meter ni bukan satu keperluan. Eh, dia satu alat yang memudahkan kita buat kerja. Benda-benda yang siapa yang buat studio fotografi ni Keperluan utama dia kamera Dah tentulah kamera memang kena ada lah kan Kalau tak ada macam mana nak ambil gambar Dan juga lighting Sebab apa lighting kena ada Kebanyakan studio ni memang dalam bangunan Bila dalam bangunan ni kalau tak ada lighting Lampu memang gelap lah kan Paling-paling so, tidak pun LED ha, Lampu continuous light lah ha, Ataupun flash Dua benda tu memang penting lah Kamera dengan lighting Dan light meter ni Memudahkan kita buat kerja Dan tapi ya eh, kalau studio kita hanya ambil gambar potret uh, Gambar budak sekolah ke, gambar potret untuk dokumen rasmi Gambar graduation untuk uh, yang dapat ijazah ke, degree, diploma ke apa semua tu kan Dan juga gambar untuk hari raya kan Biasanya setting-setting tu dia tak berubah-ubah sangat tau Contoh kita dah, kadang-kadang kita dah hafal dah Ambil gambar graduation Yang pakai scroll tu uh, Picture dia kita letak 8, 9, ISO 200 ataupun 100, 100 dia punya shutter 1160 Dan lighting kita adjust kan Memang benda tu dah uh, Siapa yang ada studio lah kan ah. Benda tu dah kita dah buat berulang-ulang kali kan Benda tu dah kita dah hafal lah Tak payah nak nak nak, apa nak, nak, nak ratio sana-sini Tak perlu light limiter tu pun Dan kalau memang you tak pernah pakai light limiter You kena beli, beli kena belajar kan uh, Sama juga macam kalau kita ambil group foto Family dalam dalam studio kan Kita dah, dah Terutamanya orang yang dah lama buat studio kan Dia dah buat uh, bertahun-tahun ataupun cukup lah setahun continuously pun dah okey dah dia dah hafal dah, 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 dah contoh macam saya kalau ambil gambar di jabatan dah tahu dah setting masing-masing berbeza lah macam saya kalau ambil gambar untuk potret biasanya saya pakai aperture 8 atau 9 shutter 1160 uh, apa lagi ya ISO 100 dah lepas tu lighting tu uh, kita ajar lah maksudnya setting dekat kamera tu tak berubah lighting tu kita ajar lah kita tak ada tengok sangat ratio dia pasal biasanya gambar untuk uh, di jabatan ni gambar dia nak pakai formal portrait ni untuk dokumen rasmi ataupun carta organisasi untuk portrait APC yang negara perkhidmatan cemerlang kan. Benda-benda punya tu memang dia nak light ratio ataupun kecerahan kiri kanan ni sama saja. Contohlah kalau kita letak lighting sebelah sini output dia 11, sini pun 11 sama ya. So tak tak ada perlu nak ratio-ratio semua tak payah belakang background putih. Dia yang perlu, bukan perlulah yang mana light meter ni jadi satu keperluan kalau kita buat banyak lighting, multiple lighting setup. Kita nak main contoh macam Art Traber atau Julia Fullerton yang sebenar share tu kan. Lighting dia ada lebih daripada 10. Dia nak buat ada dramatik sikit kat belakang, kiri dia, kanan dia. So dia nak maintain benda tu. Kadang-kadang dia dah sketch dulu kan. Okay, nak pakai aperture belakang tu, lighting sebelah belakang tu F2.8. Sini sampai ha, pun sini lapan. Dia ada ada dia punya benda-benda punya -benda -benda tu dan setup dia berubah-ubah mengikut tempat. Ha, dia bukan konsisten satu tempat. Dia outdoor kadang-kadang dekat sini sana kan. Jadi dia perlukan konsistensi dia punya bentuk, dia punya apa? Ha, style itu nak kan konsisten konsistensi tu kan. Dia kena ada ada alat mengukur dengan tepatlah. Tapi kalau kita setakat dalam studio macam saya tu tadi tu, ambil gambar portrait, gaduh saja, benda yang berulang-ulang kali kan. Apa apa kita nak tengok benda tu kan. Dia, dia bukan satu keperluan lah. Dan light meter tu bukannya mahal lah. Satu yang paling murah pun sekonik tu dalam dekat seribu Atau seribu lebih lah sekarang ni. Dan macam saya tu, dia bukan nak guna selalu kan. <laughs> kalau kita dah rakam benda tu berkali-kali tak tak perlu pun. Tapi benda tu satu uh, apa kemudahan lah memudahkan kita buat kerja tapi contohlah, tapi ada juga benda-benda macam tu kadang-kadang menunjukkan kita punya cara kita bekerja yang profesional lah pernah juga di, di jabatan apa ambil gambar VVIP ni kan kita kena ingat lah tak semua VVIP yang kita ambil ni dia zero knowledge in photography kadang-kadang dia ada dia ada belajar benda tu kan mungkin dia ada kelulusan dalam media maskom ke ada belajar politik ke, apa semua kan tapi tak mustahil dia ada benda dia ada pengetahuan tentang tu Pasal lagi satu lah. VIP ni yang contohlah level-level menteri ke politician ni kan. Kalau kita diberi peluang untuk mengambil potret dia lah kan. Tak, tak kisahlah dia, dia nak hire company ke swasta ke government kan. Mereka ni dah biasa berhadapan dengan juru foto tau. Ha, dah biasa berhadapan dengan juru foto ni. Dah ramai orang rakam dia. Dia dah tengok macam-macam gelagat juru foto kan. Dia ada sekali tu. Ha, dia level boleh kata kerabat dia, dia, tanya kan. Ha, tanya asal seorang team kan. YouTube pakai light meter ke? So apa maksud dengan dengan pertanyaan tu? Mungkin kita nak nak jawab kita ni dah dah lebih profesional lebih lain tak payah dah semua dalam kepala kan tapi tak jawab bila pasal dengan, dengan depan kerabat. So apa maksud pertanyaan? Uh, ahli kerabat tu boleh bertanya you tak pakai light meter ke? So macam mana kan? So maksudnya bila orang tu bertanya tentang benda tu maksudnya dia dia, dia dah tahu tentang fotografi ni kan kalau dia tak tahu dia tak tanya benda tu. Uh, Sebab benda light meter ni hanya orang yang spesifik yang ambil tahu tentang fotografi dia tahu benda tu tambah-tambah zaman -tambah -tambah sekarang ni kan. Lagilah tak ambil berat pun dan ada masanya uh, masa uh, ni masa sepanjang masa sini ambil gambar VIP ni dia tanya kan uh, oh nanti dah ada setiap lighting ni bolehlah you lah ambil gambar Rembrandt uh, dia beritahu lah uh, style Rembrandt lepas tu style uh, butterfly yang uh, dia dramatik sikit kita pun dengar macam terpanjat kan kita tengok dia macam Yelah dia VIP kita ingat dia tak ambil tahu ni Tapi bila dia sebut pasal Rembrandt lighting, dramatik uh, Apa ni? Uh, butterfly kan Maksudnya dia tahu benda tu Mungkin dia pernah belajar kan Dia pernah dia belajar Dia pernah study benda tu Ataupun mungkin dah ramai Juru foto ambil gambar dia Dan Macam tu lah Jadi kita tak boleh nak pandang rendah Bukan pandang rendah lah Tak boleh nak Ambil mudah lah Kita kena tunjukkan cara Cara bekerja kita tu Dengan cara yang Yang proporsional lah kan Dengan ni Pasal macam yang saya beritahu tadi tu VVIP ni kebanyakan ni dah dirakamkan berkali-kali kan Lagi lama seseorang tu dalam bidang politik aa, Mungkin dalam setahun tak berapa kali sesi foto lah yang dirakam Dia dah tengok macam-macam gelagat kan Jadi biarlah kita present diri kita ni dengan cara yang yang profesional lah Bukannya tak guna benda tu tak profesional Tapi nampak cara kerja kita tu tersusun lah Bukannya agak-agak apa semua kan Dan aa, untuk yang baru berpeluang ataupun baru diberi peluang untuk mengambil gambar VVIP ni kan contohlah kalau kita, kita nak cuba, lah semua orang pun ada masa ada masa first time dia kan, bukan semua-semua orang ni uh, tak ada masa first time, saya sendiri pun ada masa first time untuk, untuk terlibat dalam rakaman tu kan so sebelum kita rakam gambar VVIP tu kita gunakan kawan-kawan uh, kita kalau tak ada pun uh, ada apa staf uh, staff atau pengkhidmat yang berjabat itu untuk jadi model kita sekejap, kita ambil lighting apa semua. Ambil ambil lighting apa. Maksudnya, kalau tak ada light meter lah kan, kita ambil test, exposure dah okey dah. Jangan jadikan VIP tu uh, subjek untuk kita test lah. Ha, maksudnya, kita VIP tu dah datang, kita test shot, ejah-ejah eh, eh, jangan. Aa, nampak sangat kita tak, tak pro kan So sebelum kita ambil gambar tu kita pang kalau kita tak ada tak ada assistant kita seorang kita minta tolong dekat pejabat tu ada pegawai dia ke pegawai khas ke atau pun kakitangan lain minta dia jadi model kita sekejap duduk situ kita ambil gambar just lighting dah cukup dah. Ah lepas tu bila VIP datang kita jaga dia punya post a post dia saja kan bukan kita nak test shot terang-terang tak payah. dan sebab itulah perlunya uh, light meter tu membantu pasal apa ya. Kadang-kadang kita ni uh, dari segi visual kita ni tertipu lah contoh lah. Kita ambil gambar model kita tu berkulit gelap eh. Berkulit gelap. Okay, kita test shot. Kita rasa macam dia memang dah kulit gelap. Kita rasa dia macam gelap. Kita terang kan. Tapi subjek yang kita nak ambil ni berkulit cerah. Ha, bila dia berkulit cerah. Bila kita guna setting yang sama. Setting yang sama yang kita rakam model yang berkulit agak gelap tu kita akan nampak gambar kita tu macam lagi terang. Subjek kita dah cerah kan jadi lagi lagi terang. Pasal dia tak konsisten eh. Faham tak ya? Eh? Model yang kita gunakan tu untuk rakan sekerja di pejabat tu berkulit gelap. Okey, kita ambil reading, kita tengok macam gelap, kita terangkan okey ya. Eh. Datang pula VIP nak bergambar tu kulit dia cerah. Jadi kita guna setting yang yang macam sebelum ni kan, kita terangkan. hasilnya a uh, VIP tu akan jadi lagi terang. Jadi macam tak cantik, kita kena edit kan. Tapi kalau light meter ni dia, dia tak terpengaruh dengan uh, subjek tu. Maksudnya tak terpengaruh pasal dia ambil reading incident lah. Uh, lighting, kekuatan cahaya yang jatuh pada dia tu. Uh, yang macam kamera ni reflected. Uh, kalau dia cerah, uh, tubab, tubab lain. Ha, tu bab, tu bab lah saya nak cerita. Nanti, nanti jadi panjang. Nanti maksudnya macam tu lah. Uh, pasal kalau light meter ni dia konsisten. Uh, sama ada subjek kita ni kulit gelap ke, kulit cerah ke, dia tak terpengaruh dengan benda tu. Dia bukan ambil reading reflected Nak pancar balik Tak Dia ambil kekuatan cahaya yang jatuh kat situ situ lah. So sama benda tu So tips dia Untuk VIP macam tu lah So berbalik kepada perlu ataupun tidak Macam saya beritahu tadi tu Kalau dah ada studio fotografi Dah bertahun-tahun buat Tak ada masalah pun kan Dia tak ada keperluan pun nak beli kan Lagi pun bukan nak pakai selalu Dan kalau kita jarang guna multiple lighting setup Tak payah pun Tapi apa pun Terpulang pulang pada diri masing-masing lah kan. Nak guna ke boleh, tak guna pun boleh. Tak ada masalah. Dia bukan benda wajib. Dan ramai juga juru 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 yang lama-lama kalau tengok YouTube kan dia kata dia tak pakai dah benda ni. Tak pakai. Itu ikut masing-masing lah kan. Okey, boleh-boleh.